Hai korang. Okey, hari ini dalam bersauna dengan infrared sauna daripada sauna aku. Untuk korang yang dekat luar sana yang memang susah nak pergi exercise, nak gym, yang susah berpeluh, elok duduk dalam sauna aku ni. Sebab peluh dia memang lain macam. Dia punya penat duduk dalam ni kalah exercise. So, dalam ni memang jadi susah nak berpeluh. Jadi, tapi nak kuruskan badan. So ini cara yang paling mudah. Nampak tak peluh nitik-nitik kat muka ni. So ini cara yang paling mudah untuk kita nak keluarkan peluh. Kalau dulu dah pakai sauna gold, dia perlu letak air. Itu pun bagus juga sebab dia wap kan daripada herba-herba yang terpilih. Tapi dalam tukar-tukar, kadang-kadang dah pakai infrared sauna, kadang-kadang dah pakai sauna gold yang herba tu. Tapi infrared sauna ni kerja mudah lah sebab kita tak perlu nak letak bahan-bahan, tak perlu letak air. Terus je.